Perdana Menteri Anwar Ibrahim mempertahankan penggunaan Akta Hasutan dalam pendakwaan terhadap Sanusi Maknoor kerana kenyataan Menteri Besar Kedah itu menyentuh isu membabitkan kedudukan dan martabat institusi diraja. Anwar berkata, jika ia hanya membabitkan kritikan kepada Perdana Menteri dan isu lain, pengarah pilihan raya Perikatan Nasional itu mungkin tidak didakwa bawah Akta Hasutan. Beliau diminta mengulas pendiriannya sebelum ini yang membantah penggunaan Akta Hasutan bagi tujuan pendakwaan. Terdahulu, Sanusi mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Selayang atas dua pertuduhan membuat kenyataan hasutan terhadap raja. Kedua-dua pertuduhan itu dibuat mengikut Seksyen 4-1-A Akta Hasutan 1948 yang memperuntukkan denda sehingga RM5,000 atau penjara tidak lebih 3 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan.